pernah jatuh dan mengalami kerugian dalam perniagaan di usia muda, ia tidak mematahkan semangat seorang belia dari Kota Belud ini. Walaupun hampir 6 bulan mengalami kemurungan akibat kerugian itu, Jamaluddin Saidi bangkit meneruskan kehidupan. Kenangan pahit itu tidak mahu dibiarkan membelenggu diri, sebaliknya melihat peluang di hadapan yang perlu direbut. Dengan bermodalkan RM40, Jamaluddin memulakan perniagaan dengan membuka gerai menjual air Milo dan 2 jenis kuih. Dari hari ke hari, juadah sarapan ringkasnya itu laku keras hingga pukul 9 pagi dia sudah boleh mengemas gerai kecilnya. Bermula daripada sarapan pagi. Dan saya tengok di Facebook ramai yang sekarang yang boleh online. Online punya bisnes, boleh antar-antar. Saya cuba masuk tepi jalan, saya jual sarapan pagi. Bermodalkan RM40 sahaja. Musim tu saya guna kenopi yang biasa, kecil punya. Dan meja yang 2x4. Saya letak 1 tong melo. Lepas tu dengan 2 jenis sahaja, kuih. Bermula dalam 2 jenis. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, positif. Semua positif. Laju, sekejap sudah habis. Dia memulai daripada sana, reaksi besar. Dengan pendapatan yang sentiasa meningkat itu, Jamaluddin mengasah bakat dan mempelbagaikan jenis kuih dengan menjual kuih bomboloni yang dipelajari daripada YouTube. Kini dia boleh berbangga dengan diri sendiri, bangkit cepat untuk meneruskan kehidupan hingga dia membuka sebuah kios burger. Burger yang dijual juga mempunyai keistimewaan tersendiri. Jadi saya teruskan bermula dari situ dengan jual burger saja dulu. Sekarang ni yang dia saya buat yang lain daripada yang lain. Contoh macam dia crispy burger, semua orang jual crispy burger. Ya, tapi saya guna itu ban merah. Melihat kepada sambutan yang memberangsangkan, Jamaluddin ada sasaran, iaitu sebelum hujung tahun ini dia akan membuka 1 lagi kios burger. Di sini, yang tempat saya bertapak sekarang ini, memang saya niat untuk kasih besar. Dan target untuk tahun ini, ujung tahun ini saya mesti buka lagi 1 kios. Untuk memberi peluang pekerjaan kepada belia di kampung.